ada tapi dalam apa eh, lese semila naino, besar KTP, nasi ada soft flip, lima pot suap penago, ada satu nu zata, zata, sin nacau, hening nyerau, kita ada pot suap penago ini. Member ze ria mangnya ma he film nampak suap nana le ta satu apa no ze. Apa kau ada film nama satu itu tak kau kena imsa. Oh tempat ini mau apa he satu no apa. Bisa main no sata. Mereka pergi saya susun he nak he MTV base berapa. Film ni hebat KTP cuba dia tambah kerja. Oh, ini pun handa hota. GS hota. Kalau nak playing punya sa cita. Nengi rama. Tua ibu ni sih jadi nengi rala cik. Kalau tak, jadi kalau Krista mau buat tu tulu mana. Sama umpan juga lagi cik kita. Krista mau buat tak kira nak air mana ada. Dia bawa motor tiba ulian tam teh dah hota bawa pulu mata buka. Beri kebang ta, pakau ta, macam tina, macam tina, macam ta. Macam lima. Kata kau nak lihat, ibarat nak pergi. Satu apa di rabinya kau itu je atlay ngasah macam tu kau juga mata tapi di makeup artis nih susun kulit dan mana cara itu macam
छले खै सौजा साको ओ बियो बि गजो प्राणा त बियो बुथि बाना आइते Time.